Salam sejahtera semua, sejak kebelakangan ini seperti mana yang kita lihat guru-guru dan pendidik-pendidik sangat sibuk menghasilkan bahan pengajaran dalam talian ataupun online digital learning content tapi um, tahukah anda ada perkara-perkara penting yang kita perlu awasi dalam penghasilan karya-karya uh, ataupun hasil-hasil kerja uh, dalam talian terutamanya tentang creative commons ni Ramai yang tanyakan apa itu Creative Commons Dan saya terpanggil untuk menjawab persoalan ini Dari perspektif pendidik Dan walaupun saya bukan pakar undang-undang Ataupun pakar hak cipta Tapi saya berkongsi sedikit apa yang saya tahu uh, Berhubung perkara ini Dan semoga kita dapat awasi supaya, uh, Cara kita menghasilkan bahan pengajaran Supaya tidak diganggu oleh isu-isu hak cipta Baiklah, Apa itu Creative Commons sebenarnya? Creative Commons ialah sebuah organisasi yang telah ditubuhkan oleh Profesor Lawrence Lessig, seorang bekas uh, Profesor Undang-Undang di Harvard pada sekitar tahun 2001 dengan rakan-rakannya yang membantu penghasil-penghasil uh, karya di dunia termasuk artis, media dan sebagainya untuk menghasilkan hasil kerja mereka ataupun untuk menebitkan hasil kerja mereka uh, dengan lebih mudah tanpa sekatan penuh ataupun mutlak oleh lesen-lesen hak cipta sedia ada. Seperti mana yang kita tahu kalau hasil karya kita kita kena hak ciptakan ataupun copyright. Tetapi disebabkan oleh kekangan hak undang-undang uh, hak cipta ataupun akta hak cipta di uh, sesuatu kawasan ataupun lokasi kadang-kadang ia menghadkan kita dalam proses penyebaran ataupun proses penlibatan hasil kerja. So, Creative Commons telah diwujudkan untuk membantu proses ini supaya perkongsian itu boleh dilakukan dengan lebih mudah. Tetapi perlu ingat, Creative Commons bukanlah mutlak bahawa kita boleh gunakan sesuatu benda itu tanpa sekatan. Masih ada sekatan sekiranya penghasil karya tersebut menghadkan sesuatu penggunaan. Secara so, senang ialah kita pergi creativecommons.org ni. Kalau kita tengok ni website yang kita perlu rujuk sebenarnya sebelum kita melakukan sesuatu penghasilan karya kalau kita tekan share your work ke atas ni konsep Creative Commons ni dia ada beberapa jenis les, uh, lesson yang kita boleh tentukan sebelum kita menghasilkan sesuatu karya ataupun sebelum kita gunakan sesuatu karya uh, contohnya kalau di sini kita pergi ke share your work ni kita choose a license nah, saya kata get started maksud di sini Hasil karya tersebut adalah terbuka. Anda boleh gunakan untuk tujuan termasuk tujuan komersial ke, asalkan nama ataupun kredit diberikan kepada penghasil tersebut. Maksudnya kita kena letakkan nama ataupun aa, sumber daripada mana kita dapatkan bahan tersebut. Tapi kalau kita lihat ni pula, kita benarkan adaptation maksudnya kita benarkan orang mengubah remix ataupun membuat sesuatu, mengubah sedikit daripada hasil kerja kita dan kita boleh letak simbol ini yes as long as others share alike. maksudnya kalau kita tengok di slide saya tadi saya, saya pun ada maksudnya saya benarkan orang untuk adaptasi apa yang saya hasilkan asalkan benda tersebut juga di dikongsi secara uh, percuma ataupun dikongsi secara uh, terbuka so yang ni penting kalau kita nampak simbol ni maksudnya uh, perubahan boleh lakukan contoh kadang-kadang kita jumpa gambar yang ada di internet tapi kita nak tambah sesuatu pada gambar tersebut. Ha, sebenarnya kita kena pastikan sama ada dia dibenarkan atau tidak. Kalau tak, kita masih boleh lagi didakwa ataupun di, dikenakan tindakan atas uh, lesen creative komen yang telah digunakan oleh penghasil karya tersebut. So mak maksudnya bukan bebas ya. Eh? Okay, kita kena tengok betul-betul. Tapi kalau anda nak, nak hadkan lagi anda tak benarkan tujuan komersial, anda boleh tekan kat sini no and then akan nampak simbol tu, tidak. Maksud dia hasil karya ini boleh digunakan secara bebas asalkan untuk tujuan percuma, asalkan untuk tujuan bukan komersial so sekiranya anda nampak bahan tertentu tu ada simbol ni ataupun dinyatakan dah terang-terang kat sini non-commercial share like maksud dia kalau terjumpa lepas tu kita gunakan untuk tujuan komersial seperti kita jual buku, kita jual uh, majalah umpamanya kita letak dalam site kita lepas tu kita jual Tindakan undang-undang boleh diambil ke atas kita kerana kita melanggar syarat yang telah ditetapkan oleh Creative Commons so, Perlu diingatkan di sini Creative Commons bukan semuanya sama, bukan semuanya terbuka, bukan semuanya bebas Kita kena baca betul-betul uh, lesson yang telah dipilih oleh penghasil karya tersebut Contohlah kalau saya yang menghasilkan karya saya, saya letak slide saya di atas uh, dalam talian ataupun di dalam platform tertentu dan saya nyatakan dengan jelas begini anda sebenarnya tidak boleh gunakan slide saya untuk tujuan komersial contoh kalau kita pergi ke unsplash.com ini adalah salah satu sumber yang uh, ataupun platform untuk cari gambar-gambar percuma ataupun royalty tanpa royalty dan juga credit comment lah so uh, kalau kita search contoh kalau kita nak sedang cari gambar untuk covid-19 ni contohnya saya nak gunakan gambar ini untuk slide saya saya nak gunakan gambar ini untuk majalah saya umpamanya saya boleh gunakan, saya boleh download. Tapi saya kena bagi kredit kepada Wells Chami. Dia yang hasilkan gambar ini. Sama juga dengan portal lain macam uh, Pixabay ni. Ha, dia akan letak. Lepas tu di kalau audio kita boleh ke audio hub ni. Dia pun ada logo CC kita nampak. So ada lagu-lagu ataupun efek-efek yang kita boleh gunakan dalam video-video kita semuanya. Kalau kita pergi ke Google Images pula, sumber yang selalu cikgu-cikgu ataupun pendidik suka guna. Bila kita search, tidak semua gambar kita boleh gunakan secara bebas. Kita kena tekan tu dulu. Pergi ke usage right. Lepas tu pilih uh, kita, apa yang kita nak. Contoh kalau kita nak check sama ada dia boleh label for reuse or modification. ketik dulu. Nampak tak? Maksudnya gambar-gambar ni sahaja yang kita boleh guna dengan modifikasi. Kalau kita nak ubahlah, nak tambah teks ke apa dan semua tu. Lepas tu kita boleh uh, pilih yang lain juga label for use, ada yang boleh commercial semua tu kita pilih untuk bahan pengajaran pula contoh kita tak ada idea uh, kita nak cari slide kita nak cari bahan pengajaran buku-buku atau semua tu kita boleh gunakan merlot.org ni dalam merlot.org ni dia adalah pangkalan data kepada bahan-bahan uh, pendidikan ataupun bahan-bahan pengajaran yang percuma boleh digunakan dengan uh, penggunaan lesen uh, creative commons sebenarnya so, so kita harus jaga-jaga isu ini jangan terjebak dalam proses penyalahgunaan hak cipta orang lain uh, galakkan penggunaan creative commons supaya kita lebih efektif dalam perkongsian pengajaran kita. Semoga video ini memberikan sedikit maklumat tentang Creative Commons dan kita terus hasilkan bahan pengajaran secara beretika dan juga berintegriti. Terima kasih.